Okay, continue daripada matrices yang lepas. Kalau yang sebelum ni kita tengok untuk multiplication, kita darabkan matrix dengan satu skala. Okay, skala times matrix. Okay, tapi kali ni kita nak tengok kalau kita ada two matrices, kita nak darabkan kedua-dua matrix tu. So, macam mana cara dia? Yang ini dia ada beberapa teknik sikit lah. Dan awak perlu ambil berat. Okay, let's say the first matrix is M by N untuk order matrix yang pertama, dan matrix yang kedua order is N by P. Okay, jadi macam mana kita nak tentukan matrix ni boleh didarab ataupun tidak? Kita kena make sure number of columns, okay, number of columns untuk first matrix sama dengan number of rows in second matrix. Okay, once dia sama, then both matrix can be multiplied. Okay, jadi hasil matrix tu akan menjadi number of rows dia akan ambil yang depan ni, dan number of column dia akan ambil yang belakang pada B. Okay, jadi if matrix A has an order of M by N and matrix B has an order of N by P, then the multiplication AB can be performed and the order of AB is M by P. Okay, jadi contohnya kat sini, kalau matrix A ni, order dia ialah 3 by 2. Dan matrix B tu, order dia let's say adalah 2 by 1. Okay, so 3 by 2 and 2 by 1 means number of column untuk matrix yang pertama is equal to number of rows in matrix yang kedua. Jadi hasil dia, jawapan dia akan membentuk 3 by 1. Okay, jadi matrix kita akan jadi beginilah. Ini ada nombor 1, 2, 3. Okay, ini kan row dia ada 3 dan kolom dia ada 1. Okay, kita tengok contoh dulu. Okay, kat bawah ni contoh pun cikgu ambil daripada buku teks saja ni. Okay, given that 4 matrices P, Q, R and S, so determine whether the following multiplication of matrices can be performed. If yes, state the order of the product of the pairs of matrices. So dekat sini, soalan ni minta yang pertama kita nak tentukan. Okay, soalan yang kedua, kalau kita dapat jawapan dia yes, then kita kena nyatakan order of the product of the pairs. Okay, itu soalan. So kita ingat kita kena menjawab soalan. Okay, kita tengok dulu order untuk P. Matrix P is 2 by 2. Ingat lagi tak yang depan ni untuk kolom, yang belakang untuk row. Astaghfirullahaladzim. Yang depan ni untuk row, yang belakang ni adalah untuk kolom. Okay. Okay. So ini 2 by 2. Dan yang sini adalah 2 by 1. Okay. Dan yang R ni kita ada 1 by 3. Dan S ni kita ada 2 by 3. Okay. Jadi yang pertama kita nak tentukan sama ada hasil darab P, matrix P dan matrix Q itu, adakah dia boleh didarabkan. So kita tengok. Untuk matrix P is 2 by 2. 2 by 2. Dan untuk matrix Q ialah 2 by 1. Okay. So dekat sini, terlihat ni adalah sama. So kita jawab soalan lah. Kita kata yes. Dan hasilnya akan menjadi 2 by 1. Macam tu. Okay. Kita tengok yang kedua, Q and R. So Q is 2 by 1
and R is 1 by 3. Okay, dua-dua ni adalah sama. Jadi masih lagi yes. Dan jawapan dia akan jadi 2 by 3. Okay, yang terakhir RS. R is 1 by 3 and S is 2 by 3. Okay, yang ini, tengok sini. 3 and 2, tak sama kan? So, bila tak sama, then kita tulis no. Okay, bila no, kita tak perlu nyatakan order lah. Memang dah tak boleh nak darab kan? Okay, so tu starting. Dan kita tengok lagi. Macam mana sebenarnya kita nak darab dua matriks ni? Ini baru nak tentukan sama ada dia boleh didarabkan ataupun tidak. Okay, now kita tengok macam mana kita nak dapatkan jawapan untuk matriks ni. Okay. Cara dia simple saja. Kita panggil dia sebagai dot product. Okay. Jadi kita ambil okay. Kita ambil first row. Okay. First row. Kita nak darabkan dengan first column pada matriks yang kedua. Okay. First row and first column. Okay. Jadi macam mana cara nak darabkan? Sorry sekejap. Okay. So dekat sini, kita akan ambil padam dulu. 1 dengan 7. Pasangan ni. Kita darabkan. Okay. So 1 times 7. Okay. Lepas tu kita plus, tambahkan pula. Kita ambil yang kedua ni. Kita darabkan dengan yang kedua ni pula. Okay. 2 times 9. Plus. Ambil yang ketiga. Darabkan dengan yang ketiga sini. So 3 times 11. Okay. Selesaikan. Dan kita akan dapat jawapan kita tu lah. Okay. Kita semaklah kalkulator masing-masing. Plus 2 times 9 plus 3 times 11. Kita akan dapat jawapan 58. Okey. Sama juga kat sini. Jadi, bila kita gunakan first row, okey, kita gunakan first row, row yang pertama dan juga column yang pertama. So, jawapan kita akan berada pada first row and first column. Okey. Jadi, kat sini kita gunakan first row dan second column. So, jawapan kita akan berada pada first row and second column. Boleh faham tak tu? Jadi, dekat sini maksudnya 1 and 8. Ini pasangan dia. 1 times 8. Kita pluskan dengan 2 times 10. 2 times 10. Dan plus lagi dengan 3 times 12. 3 times 12. Okay. Dan kita akan dapat jawapan 64. Jadi awak teruskan lagi lah. Teruskan pada cerita yang sama. Jadi maksudnya kalau once kita ambil second row. Okay. Second row kita nak darabkan dengan first column. So hasilnya akan jadi di sini. Ini adalah first row pula. Second row. Okay. Ini second row. Ini first column. So jawapan kita akan berada pada second row and first column di sini. Okay. Jadi, then kalau kita ambil second row and second column, so jawapan kita akan berada pada second row and second column di sini. Okay. Jadi yang lain-lain dah awak boleh cuba. Okay, you all cuba. Dan hasilnya kita akan dapat macam ni. Okay. So kalau you all nak cuba, then you pause sekejap lah video ni kan. Pause. Cuba kira dulu. Then baru cikgu showkan jawapannya. Sama tak? Okay. Okay. Right. Settle yang itu. Cara nak darab. Nak tentukan boleh darab ke tidak dah tunjuk. Then cara nak darab pun dah tunjuk. So kita go through example lah. Okay. Semua example ni cikgu ambil daripada exercise daripada textbook. Jadi 2 in 1. Terus sekali example and exercise. Right.
Okay, it is given that for matrices, they have bagi T, U, V, and W. So, kita nak cari a few ni, calculate T, matrix T multiplied dengan matrix U, then U and W, U and V. Okay, kita tengok satu persatu lah. Okay. Jadi kat sini, bila dapat soalan macam ni, kita tengok dulu. Yang ni kalau dia dah suruh kita darabkan, means semuanya memang boleh darab lah actually. Okay, now yang ini kita tengok order dulu. 2 by 3, 3 by 2, 2 by 1, and 2 by 2. Okay, now kita nak darabkan T and U. T and U, 2 times 3 dengan 3 times 2. So, kita buang yang ini dan kita kena alert bahawa jawapan kita akan ada 2 rows and 2 columns. Okay. Jadi, kadang-kadang pelajar dia salah darab kan. Jadi, jawapan akhir dia tak sama. So, ini untuk kawalan jawapan kita lah. Must be 2 row and 2 column. Okay. So, kita darabkan. Salin balik. 1, 3, 4, negative 2, 2 and negative 1. Kita nak darabkan dengan 0, negative 3 and 1, negative 4, 5 and 2. Okay. Now, right. Okay, now kita darabkan lah. 1 times 0 plus 3 times negative 3 plus 4 times 1. So, kita akan dapat negative 5. Then, cikgu nak ambil yang second row dengan first column. Negative 2 times 0 plus 2 times negative 3 plus negative 1 times 1. So, awak akan dapat negative 7. Okay. Then, darab lagi. First row dengan second column. 1 times negative 4 plus 3 times 5 plus 4 times 2. Okay, boleh tekan calculator dan awak akan dapat 19. For bawah ni means second row and second column. So, negative 2 times negative 4 plus 2 times 5 plus negative 1 times 2. So, awak akan dapat 16. Okay. So, siaplah soalan A. Jadi, boleh cuba soalan B. U and W. 3 by 2 dan juga 2 by 2. Okay, so jawapan kita akan jadi 3 by 2. Yang ni tadi betul kan? 2 by 2 ni 2 rows and 2 columns. Okay, U and V. 0, negative 3, 1, negative 4, 5, 2 times 2, 3, 1, negative 4. Okay. Jadi dekat sini, kita ambil first row and first column. Okay, 0 times 2 plus negative 4 times 3. Okay, dan kita akan dapat jawapan dia. Disebabkan jawapan kita akan jadi 3 row, so kita buat besar sikit lah. Sebab nak isi 3 nombor kan, 2 column. Okay, so tadi jawapan dia kita akan dapat negative 12. Okay, itu untuk row yang pertama lah, first row and first column. Okay, then kita tengok second row and first column. Negative 3 times 2 plus 5 times 3. Jadi kita akan dapat 9. 1 times 2 plus 2 times 3 akan dapat 8. Okay, kita ambil row yang pertama and second column. 0 times 1 plus negative 4 times negative 4. So, 16. Negative 3 times 1 plus 5 times negative 4. Negative 23. And 1 times 1 plus 2 times negative 4. And you should get negative 7. Okay, itu untuk yang B. Okay.
Adik yang ada C, ada D, dia semua sama je lah. Kita tunjukkan semua lah ya. Okay. Then C. C, U and V. Tadi U kita ada 3 times 2 and V is 2 times 1. So jawapan kita akan jadi 3 times pula, by kan. 3 by 1. Okay. So sini kita akan dapat 0, negative 3, 1 and negative 4, 5, 2. Okay, times dengan V. V is negative 6, 2. Okay. Jadi kat sini 0 times negative 6. Okay, 0 times negative 6 plus negative 4 times 2. So awak akan dapat negative 8. Then negative 3 times negative 6 plus 5 times 2. 28. 1 times negative 6 plus 2 times 2, but negative 2. Okay, siap untuk C. 3 rows and 1 column. Okay, untuk D, W and B. Atau warna merah pula lah. Biru je semua. Okay. W is 2 by 2. V is 2 by 1. So, jawapan kita akan jadi 2 by 1. Okay. Kita gabungkan W and V. So, W yang ini kan ya W. Okay. W is 2, 3, 1, negative 4. Dengan V. So, V yang ini. Negative 6, 2. Okay. Darab kan? Dah boleh kan darab? Okay. So, 2 times negative 6 plus 1 times 2. Dia akan dapat negative 10. So, 3 times negative 6 plus negative 4 times 2. Awak akan dapat negative 26. Okay. So, jawapan kita jadi 2 by 1. 2 rows and 1 column. Elokkan sikit lah. Senolong pula. Sorry. So, sini negative 10 dan negative 26. Okay, elok sikit. Okay, E. E, W squared. W squared means W darab dengan W lah. So, W is 2 by 2. Darab lagi dengan 2 by 2. Okay, so kita akan dapat jawapan dia pun 2 by 2. Okay. So, ambil W. 2, 3, 1, negative 4. Kita timeskan dengan diri dia sendiri. 2, 3, 1, negative 4. So, bila awak darabkan, gunakan cara yang sama. Cikgu dah kirakan siap-siap. Awak akan dapat 7, 6, negative 2, 19. So, yang akhir sekali, soalan minta W power of 3. Jadi kita dah tahu tadi ni W power of 2. So kita boleh ubah menjadi W power of 2 times dengan W. Okay. So W power of 2. W power of 2 kita ada 2 by 2. Dan W juga adalah 2 by 2. Jadi jawapan dia masih lagi 2 by 2. Okay. Ni nak buang kan. Okay. So darabkan. 7, 6, negative 2, 19. Nak darabkan dengan W. 2, 3, 1, negative 4. Okay, calculate. Dan awak akan dapat jawapan dia 8, 45, 15, negative 82. Okay. So yang lain-lain cikgu tak tunjukkan jalan kerja tu. Awak kena praktis lah. Sama ada awak dapat jawapan yang sama dengan cikgu ataupun tak. Okay. Dan kita continue lagi. Kita nak kenal pula dengan identity matrix. Okay. Apa dia identity matrix tu? Okay. Ini adalah identity matrix. Mana ni? Okay. Right.
Alright. Okay, so identity matrix is the matrix equivalent of the number 1. Jadi dalam identity matrix ni, dia special kita hanya ada number 1 and number 0. Okay, number 1 and number 0. Jadi kita gunakan simbol I untuk identity matrix. So kita tengok properties dia sekejap kat bawah ni, ada 4 properties dia. It is square. Okay, maksudnya dia adalah square matrix. Has same number of rows as columns. Okay, so dah belajar kan sebelum ni, video yang sebelum ni dah tahu square matrix tu macam mana. Row dengan column dia sama. So yang contohnya adalah 3 by 3. Okay, 3 by 3. So it can be large or small. Boleh jadi 2 by 2, 3 by 3, 4 by 4. Sentiasa square matrix. 100 by 100 pun boleh. Dan seterusnya so on lah. Yang lain pun boleh. So it has ones on the main diagonal and zeros everywhere else. So 1 akan sentiasa menjadi diagonal. Diagonal yang bermula daripada first row and first column tau. Okay. Dia bukan diagonal yang terbalik. Dia bukan yang berdiri yang berada pada first row and third column. No. Dia sentiasa macam ni. Okay. So kalau 2 by 2, column matrix, identity matrix dia akan jadi macam ni lah. Kalau 3 by 3 yang itulah. Kalau 4 by 4, so dia akan jadi 1, 0, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 0, 0, 1, 0. Sini 0, 0, 0, 1. Itu untuk 4 by 4. Jadi sentiasa dia diagonal yang melintang macam ni. Okay, dan kosong bersepah tempat lain. Its symbol is the capital letter I. Okay, nampak saja capital letter I means dia adalah identity matrix. Okay. Then kita tengok apa yang special mengenai identity matrix ni. Okay. Because when we multiply by it, the original is unchanged. Atau apa maksud dia? Jadi maksudnya kalau kita ada apa-apa matrix, kita darab dengan identity matrix dan kita akan dapat jawapan matrix tu sendiri. Okay. Ataupun identity matrix darab dengan matrix. Apa-apa matrix dapat juga jawapan matrix tu. So identity ni macam dia tak merubah apa-apa. Sebab dia ada banyak kosong-kosong kan. So macam tadi yang awak dah tengok cara mendarab two matrices tu. Kan bila kita darab dengan kosong, so dia akan hilang kat situ. Dan kita tengok example yang ada ni. Jadi kat example ni, it is given that the matrix, dia bagi matrix S and matrix T, calculate SI plus TI. Okay, dia suruh kita calculate tu. So S is 7, 6, 2, 3. Kita nak darabkan dengan identity matrix. Kena bentuk yang sama lah 2 by 2 juga. So 1, 0, 0, 1. Plus T 3, negative 5, 1, 4. Kita nak timeskan dengan identity matrix kat sini. Okay, kita tengok. Apa yang berlaku bila kita darabkan dengan identity matrix. Okay. 7 times 1 plus 2 times 0. So 2 times 0 dah 0 lah. So 7 plus 1. Kita akan dapat 7. 7 plus 0, 7 times 0 plus 2 times 1. So dekat sini dapat 2. Yang bawah 6 times 1 plus 3 times 0 dapat 6. 6 plus 0, 6 times 0 plus 3 times 1. So awak akan dapat 3. So nampak tak kat situ? Bahawa ini adalah matrix S darab dengan identity matrix, so hasilnya akan dapat juga matrix S. So yang ini pun sama juga, kalau awak tak nak kira pun, dan memang dia akan dapat matrix tu sendiri. So dapatlah 3, negative 5, 1, 4. Tapi untuk jalan kerja, mestilah awak tunjukkan identity matrix tu yang awak gunakan. Okey. Dan lepas ni dah bolehlah buat macam yang kita belajar sebelum ni, additional. Macam mana awak nak selesaikan matrix yang ditambah.
Jangan awak tersilap, awak dah terbuat multiply, darab macam ni kan. Row and column, nanti awak darab row column juga. Itu common mistake lah tu. Pelajar selalu buat. Dan bila nak tambah, jangan lupa revise sikit 7 kita plus dengan 3, 2 kita plus dengan 1, okay, macam tu. 6 dengan negative 5 and 3 and 4. Okay. Dan kita akan dapat jawapan dia 10, 1, 3, 7. Okay. Jadi tengok yang B pula. B. B kita ada identity dengan S. Okay, identity 1001 times dengan S. S is 7263. Okay. Sebabkan ada bracket, dekat luar ni ada bracket. So, dah ada bracket bulat. So, kita buat bracket 4 segi. So, kalau matrix ni awak buat bracket 4 segi. Dan dekat luar ni awak buat bracket bulat supaya nampak beza lah. Okay. Dan T, T is 3, negative 5, 1, 4. Okay. So, yang dalam bracket besar ni, darab dengan identity, means dia akan jadi vektor dia sendiri lah. 2, 3. Darabkan dengan yang dekat luar tu. So, gunakan cara yang tadi. Boleh pause sekejap video ni, cuba kira dan baru tengok jawapan. Baru bandingkan dengan jawapan yang cikgu dapat. Yang cikgu bagi. Yang cikgu bagi dengan yang awak dapat. Okay, macam tu. Okay. So, 11, 3, 15 and 18. Okay. Macam tu. Right. Okay, lepas dah kenal dengan identity matrix, kita ada satu lagi yang kita perlu kenal, iaitu inverse matrix. Okay. Kalau inverse tu kita tahulah dia macam terbalik kan, inverse kan. Okay, so awak dah belajar inverse function tahun lepas kan. So macam tu konsep dia lebih kurang sama lah. Okay. Then kita pergi kepada inverse matrix. Okay. What is the meaning of inverse matrix? Okay. Now, kalau kita ada satu matrix, matrix A, kita darabkan dengan matrix B, another matrix, then hasil darab dia, hasil darab kedua-dua ni, bila awak kira, awak dapat dia identity matrix. Yang terhasil tu adalah 1001. Okay. Ataupun, kalau kita terbalikkan, matrix B ni kita letak kat depan, matrix A kita letak kat belakang, pun juga dapat identity matrix. So, once this situation ni happen, kita terbalikkan macam mana pun, bila didarabkan masih lagi menjadi identity matrix. So, yang ini kita kata, matrix B ni adalah inverse bagi matrix A. Ataupun kita boleh kata, kita darab inverse dengan matrix yang sebenar. Okay? Okay, so tengok yang cikgu dah tulis kat sini. Inverse matrix only exists in the form of square matrix because both A and matrix A and matrix inverse A, and kalau kita inverse darab dengan yang matrix sebenar, equal to I, identity matrix. However, not all the square matrices have inverse matrices. Okay? Jadi bukan semua square matrix tu ada inverse-nya. So nanti kita tengok macam mana kita nak identify bahawa matrix tu has no inverse. Okay. Itu kita tengok kemudian. Okay. Yang ni sama je lah yang bercakap tadi. Yang kita terangkan tu. If multiplication of matrix A and matrix B produces an identity matrix, then matrix B is the inverse of matrix A and vice versa. Okay. Jadi, multiplication of matrix A and inverse matrix of A. Okay. Dia tengok kat sini. Ni adalah simbol untuk inverse matrix. Okay. Jadi, matrix A darab dengan inverse-nya, ataupun kita letak inverse-nya dulu, darab dengan matrix yang sebenar, dia akan jadi identity matrix. Okay. Jadi, inverse ni, dia macam konsep reciprocal lah. Kalau 8, kita go through, kita reciprocalkan 8 ni, dia akan jadi 1/8. So,
matrix A, bila kita inversekan, dia akan menjadi A power of negative 1. Sebab yang ini pun boleh ditukar kepada 8 power of negative 1. Tapi A power of negative 1 ni, inverse ni, dia tak boleh ditukar menjadi 1 over A. Sebab kita tak boleh nak bahagikan inverse dengan 1 macam tu. Okay, so this is wrong. Untuk inverse, dia akan jadi A negative 1. Macam juga function inverse function. Macam tu kan? Alright. So yang ni adalah konsep. Lebih kurang sama lah konsepnya. Tapi dia, cara pengiraannya tak boleh sama lah. Okay. Dan kita tengok example. Kita nak tengok sama ada matrix yang diberi itu adalah inverse bagi matrix satu lagi. Okay. Determine whether the following matrices are inverse matrices of one another. Okay. So kita assumekan yang depan ni sebagai A. Kita nak buktikan adakah yang di belakang ni adalah A inverse. Okay. Inverse of matrix A. Okay. So macam mana kita nak tentukan dia inverse ke tidak? So kita kena darabkan lah kedua-dua matrix ni. Okay. Cuba kita darabkan matrix ni. 5 times 2 plus 4 times negative 3. Kita dapat negative 2. Sebab 10 minus 12 kan. So negative 2. Dan darabkan yang bawah second row and first column. You will get 0. First row and second column 0. First row, second row and second column, you will get negative 2. So negative 2, 0, 0, negative 2 nampak macam identity matrix. Tapi identity matrix hanya melibatkan 1 and 0 only. Tapi kat sini dia ada negative 2. So yang the second one is not the inverse of the first matrix. Okay. So ni bukan inverse matrix. So kita kata no lah. Jawab soalan kan. Okay. So tengok the second one. Okay. The second one. Bila kita ambil first row. Darabkan dengan second row. Kita akan dapat 1. First row darab dengan first column. Sasul-sasul. Okay. First row darab dengan first column. Kita akan dapat 1. Second row. First column. 0. First row. Second column. 0. Second row. Second column 1. So dekat sini keluarlah identity matrix. Therefore dia adalah inverse. Okay. Alright. Kita sambung lagi daripada inverse matrix ni. Dia ada satu lagi term iaitu dipanggil determinant. Okay. Kita tengok apa dia determinant. Okay. Determinant. Okay, ni sebenarnya macam mana cara kita nak dapatkan inverse matrix. Macam mana kita nak kira inverse matrix. Caranya kita ikut formula. Ni formula lah. Ni formula. So, 1 over AD minus BC means first row and first column ni kita darabkan dengan second row and element pada second row and second column. Okay, darab melintang cross. Sekejap Okay, kita cross macam ni. Kita cross macam ni. Ni darab begini. Tolak dengan yang darab ni. Minus B times C. Lepas tu yang dalam ni dia satu set Yang dalam ni, perhatikan dekat sini kedudukan yang melintang ke bawah ni, melintang ke bawah, ke kanan daripada atas yang negatif, melintang negatif lah Okey, ni kita tukar tempat. Tadi A kat atas, D kat bawah, sekarang D kat atas, A kat bawah. Dan untuk yang cross C dengan B ni, kita tukar tanda. Okey, change symbol. Okay. So yang sini adalah change place, yang ini adalah change symbol. So kalau dia positive B, dia akan jadi negative B. Dan kalau dia positive numbers, dia akan jadi negative numbers. Okay.
lagi satu yang awak perlu tahu adalah determinant. Tadi cikgu sebut determinant. Determinant ni ialah yang warna kuning ni. Yang di bawah ni sahaja. Tak termasuk satu Okey. Determinant, kalau bahasa Melayu dia bermaksud penentu sah Okey. Penentu sah. Betulkan kalau cikgu salah. Ni pasal cikgu betul penentu sah. Okey. So, penentu sah ni, namanya pun penentu sah. So, dia untuk tentukan sama ada inverse matrix ni sah ataupun tidak. Macam tu. Determinant. Okey. So, determinant ni pun ada simbolnya. The symbol for determinant is two vertical lines, the same symbol as absolute value. Okay, kan awak dah jumpa kan simbol ni dalam absolute value dalam Matematik Form 4, okay, Chapter 1 kita ada jumpa, ataupun dalam function pun ada jumpa kan, okay, bukan Matematik, dalam Maths Form 4 function. Okay, absolute value ni dia simbol macam ni kan, simbolnya saja yang sama, tapi konsepnya bukan dia akan mempositifkan nilai atau tidak. Okay? Dia just simbol saja. Okay. So, bila awak jumpa simbol macam ni, kalau let's say dekat soalan beritahu find, simbol tu dia tunjuk. Okay? Simbol ni dia tunjuk. Means, dia minta awak cari determinant. AD minus BC. Okay. Then, kita tengok ada statement lagi sikit kat bawah tu. Determinant for matrix A ataupun simbol yang ini is AD minus BC. Okay, cikgu cakap tadi lah kan. Alright. So, kejap Okay. So, ni jadi ini adalah determinant. Okay. Where AD minus BC cannot equal to 0. Okay, therefore, inverse matrix A inverse, okay, exists. Inverse matrix does not exist when AD minus BC equal to 0. Okay, bila awak kira AD minus BC ni, awak dapat nilai selain daripada kosong, means inverse matrix itu exists. Okay, ada inverse matrix. Awak boleh kira inverse matrix. Once awak tolakkan AD minus BC, then you get the answer is equal to 0. Bila kita tolak dapat jawapannya kosong. Means the inverse matrix does not exist. Okay. So kalau soalan tanya, kita nak buktikan sama ada inverse matrix tu exist or not. Jadi kita hanya ambil determinant sahaja. Okay. So, cikgu dah sediakan example kat bawah ni. Tengok dulu. Okay, kita ada example-nya ada berapa 6, 7, 8. Lepas tu habis. Okay, example. Kering ke kelas. Okay, example 5. Determine whether the inverse matrix exists. If yes, calculate the inverse matrix. Okay, now kita nak tentukan sama ada dia exist ataupun tidak. Jadi, kita gunakan AD minus BC. So, this one is A, ini D. So, 6 times 1 minus C dengan B dengan C is 0. 0 times 0. So, kita akan dapat jawapan dia 6. Means, ini more than 0 kan? Dia bukan, bukan more than 0. Dia bukan 0. Okay? Bila kita dah tolakkan dia, jawapan dia bukan 0. Means, inverse tu ada lah. Kita boleh jawab, therefore, exist. Ataupun buat ayat pun boleh juga lah, exist. Okay. Jadi, kalau yes, okay. Okay, dia sebut yes, kita tulis yes lah. Yes, exist. Alright. Then kalau yes, calculate the inverse matrix. Now, kita nak calculate inverse matrix. Okay. So, kita gunakan formula yang kita dah tulis tadi. Tadi formula kat atas tu. Yang ini kan? Formula yang ini. So, ingat yang ini change place. Yang ini change symbols. Okay.
Jadi untuk kita kira inverse dia 6001, nak cari inverse, then it would be 1 over 6 times 1 minus 0 times 0. Okey, dalam bracket besar ni ingat change place and change symbol. Okey. Bracket. Okey. Jadi 6 and 1 ni kita change place. 1 duduk atas, 6 duduk bawah. Okey. 0 and 0 ni nak change symbol. Memang dah 0, tak ada symbol pun nak change. Just tulis 0 and 0. So, kita calculate lah. 1 over 6, 1006. Okay. So, ini adalah inverse dia. Inilah jawapan inverse untuk 6001. Okay. Tapi, cara nak tulis inverse ni ada dua cara. Awak buat macam ni pun okey. Tapi kalau you all nak darabkan 1 over 6 ni ke dalam pun, tak ada masalah. So, 1 over 6, 001. Okay. Sebab 1 over 6 times 6, awak akan dapat 1. So, yang ini betul. Yang ini pun betul. Okay. Right. Itu nak buktikan sama ada dia exist ataupun tak dan nak cari inverse-nya. Okay, now kita pergi pada example 6. Calculate the inverse matrix for 2, 3, 3, 5. Okay, yang ini memang dah confirm boleh ada inverse dan dia suruh kita calculate. Jadi, 1 over, okay, darab silang. Okay. 2 times 5 minus 3 times 3. Okay, untuk jawab soalan ni, cikgu nak awak sentiasa tulis macam mana hasil darab dia. Okay, jangan terus tekan kalkulator sebab kadang-kadang kan tekan kalkulator pun boleh buat silap kan. So, untuk dapatkan markah, just tulis apa yang proses awak buat. Okay, then jangan tinggalkan yang nak kena tukar tempat. Change place and change symbols. Okay, 2 and 5 change place. 5 duduk atas, 2 duduk bawah. And 3 and 3 duduk positif dan kita change to negative. Okay, jangan tinggalkan jawapan macam ni. Ini maksudnya belum settle. Selesaikan lagi. So, 10 minus 9. 1. Okay, so 1 over 1. 5, negative 3, negative 3, 2. Okay, kalau 1 over 1, 1 over 1 tak payah tulis lah. Macam tu je. 3 and 2. Okay, macam tu. Right. So, another 2 examples. Okay, we go to example 7. Okay, given that matrix G, calculate the value of P if A matrix G does not have an inverse matrix. Dan keadaan kedua, dia dah bagi inverse matrix G. Okay, dekat sini maksudnya value of P untuk A dan value of P untuk B adalah nilai yang berbeza. Okay, jadi kita tengok keadaan yang pertama dulu. Matrix G does not have an inverse. Tadi kita ingat balik. Okay, kita ingat balik. Kalau untuk tentukan dia ada inverse ataupun tak, kita libatkan dengan apa ni tadi, AD minus BC equal to 0. Okay, jadi kalau dia tak ada inverse means nilai tu equal to 0. So, kat sini tulis dulu AD minus BC equal to 0. Jadi kita tengok pada kita punya matrix G ni. So, 2 times P minus 1 times 3 equal to 0. Sebab kalau has no inverse, dia equal 0. Jadi, awak selesaikan kat sini lah. So, 2P equal to 3, then P equal to 3 over 2. So, ini dah jawapan untuk A. Okay. Jadi, dia bagi keyword kat situ, does not have an inverse. So, kita terus equal to 0. Alright. So, untuk case yang kedua, dia dah bagi inverse. So, kita perlulah kirakan inverse kita dulu dan kita compare.
Okay, now kita kirakan inverse G. Jadi 1 over, okay, kali ni kita darabkan lah Alright, 2 times P minus 3 times 1. Okay, dan terbalikkan, P duduk atas, 2 duduk bawah. 1 change symbol, negative 1 and negative 3. Okay, dan kita akan dapat 1 over 2P minus 3. Ini tak berubah, tak ada apa yang nak dikira kat sini. Okay. Okay, kejap cikgu separate kan. Bagi ruangan yang tak cukup pula. Tersilap. Alright. Okay. Jadi sekarang ni, disebabkan G inverse yang diberi ni dalam bentuk fraction kan, means dia dah darabkan ke dalam. So, boleh pilih mana-mana. Nak pilih nak pilih darabkan dengan yang P ni dan compare 4 over 5 ataupun darabkan dengan second row first column, comparekan dengan yang bawah ni, dan mana-manalah awak boleh pilih. Dan cikgu pilih satu, cikgu ambil yang ni lah. Okay. So negative 3 nak darabkan dengan yang ni, dapat negative 3 over 2P minus 3. It must be equal to, kita ambil kat atas ni, yang ni lah. Sebab kedudukan yang sama kan. Negative 3 over 5. Okay, ni dah sama. Boleh cancel. So, 2P minus 3 equal to 5. So, kita akan dapat 2P equal to 8. Then P equal to 4. Macam tu. Right? Okay. Last example. The last one. Example 8. Jadi semua example ni cikgu ambil daripada exercise buku teks. Okay. Example 8. Okay, given that dia ada bagi satu matrix kat sini. Dan dia ada bagi satu lagi kat sini. Jadi kalau yang the second one is P, so yang the first one should be P inverse. Okay. Inverse matrix P. Dan ini adalah identity. Okay. Bila identity kan dia darabkan inverse dengan matrixnya sendiri. And matrix P has an order 2 by 2. Calculate matrix P. Kita nak cari yang ini. So macam mana tu? Maksudnya kita inversekan semula yang ini. Kita akan dapat matrix P. Jawapan untuk matrix P. Okay. So matrix P akan menjadi, kita inversekan balik yang di depan tu. 1 over 4 times 1 minus 10 times 1 over 2. Okay. Ini kita change place. 1 naik atas, 4 turun bawah. Dan change symbol. Okay. Dan bila kita selesaikan, kita akan dapat 4 minus 5 is negative 1. Yang ini 1, negative 1 over 2, negative 10 and 4. Okay. Nampak tak cantik kan? So, kita darabkan ke dalam lah. So, kita akan dapat negative 1, 1 over 2. Ini dapat 10, dapat negative 4. Okay. Macam tu. So, dah habis 8 examples. Tapi matrices ni belum habis. Sebab ada satu lagi part matrix yang kita nak selesaikan secara simultaneous equation menggunakan matrix. Yang itu dalam kelas akan datang. So, nanti boleh continue dengan latihan ekstra yang cikgu bekalkan. Okay, that's all untuk hari ini. Thank you.